Tahan. Satu, dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di partai keempat ada Ilyas yang berpasangan dengan Haji Dedi versus Nandi Bos Cepi. Kosong dua. Satu dua. Satu dua. Dua satu. Tiga satu. Tiga satu. Empat satu. Empat satu. Lima satu. Lima satu. Di dalam. Enam satu. Enam satu. Tujuh satu. Satu tujuh satu. Oh, lima satu. Satu tujuh. Dua tujuh. Servis dua. Tidak sampai berapa dua. Dua tidak servis. Dapat. Tiga. Tiga delapan. Servis dua. Empat delapan. Tarik ya. Sembilan lima. Sembilan lima. Dua. Sepuluh lima. Sebelas lima. Sebelas lima. Lima sebelas. Sebelas dua. Servis dua. Lima servis. Lima sebelas. Servis dua. Lima servis. Sebelas lima. Dua belas lima. Dua belas lima. Dua
5-12 6-12 7-12 8-13 13-8 next point 14-8 game kedua 1-0 Cara enggak main ate. Iya, kena iya. Kena elem.3-0 3 sama 3 sama 4-3 3-4 4-7
Servis kedua. Tujuh sama. Tujuh sama. Tujuh sama. Delapan tujuh. Tujuh sembilan. Sepuluh sama. Sepuluh sama. Tujuh tiga.
15. Yo. 12. 13. 13. 5. Yo. Servis dua. 5-13. 13-5. 14-5. 15-5.